Kalau kita tengok batang, daun dan juga ubi kentang yang dah berubah warna jadi warna hijau, sebenarnya dia adalah beracun. Dia toksik. Dia toksik. Batang, daun dan kulit yang dah berubah jadi hijau. Sebab dalam tu dia ada bahan toksik yang dikenali sebagai glycoalkaloid. Dan kalau kita tengok kandungan bahan toksik dalam bunga dan pucuk kentang tu antara sekitar 500 mg. Tinggi tu berbanding dengan ubi kentang yang segar yang belum tukar jadi warna hijau hanya 10 mg saja. Mana sangat rendah dalam ubi kentang biasa. Jadi kalau ubi kentang yang dah memang tumbuh tu memang kena, orang kata kena kupas dia, kena buang bahagian-bahagian yang tumbuh lah. Jangan makan sekali dengan pucuk-pucuk dia sebab dia toksik. Ada satu cerita dari yang beritakan dalam satu kajian pada tahun 2002 oleh seorang saintis daripada Sweden. Dan dia menemui bahan toksik yang dikenali sebagai acrylamide. Bahan toksik tu kan. Dan bahan toksik ni dia hanya wujud dalam kentang yang digoreng pada suhu yang tinggi, yang sangat tinggi. Kajian oleh Institut Kajian Kanser Antarabangsa pada tahun 1994 menunjukkan bahawa kentang yang mengandungi bahan acrylamide ni, jikalau diambil pada kuantiti yang tinggi, dia juga boleh menyebabkan kanser. Macam tu. Dan kalau kita menggoreng kentang contohnya, kalau kita lihat kat sini, kita tunjuk raja. Jika kita goreng kentang pada suhu 185 darjah Celsius, bahan acrylamide atau bahan toksik tu dihasilkan pada kuantiti dalam 76 mikrogram. Sebabnya kalau kita terus goreng kentang tu dengan masa yang lama sehingga 5 minit, kuantiti acrylamide, bahan yang boleh membentuk kanser tu, meningkat sehingga 1500. Jadi ini kita kena lebih hati-hatilah dalam menggoreng kentang atau ubi dan sebagainya. Jangan gunakan pada suhu yang terlalu tinggi. Sebab dia akan merosakkan ubi kentang tu dan membentuk bahan yang tidak elok untuk kesihatan kita sebenarnya. Macam tu. Dan selain daripada itu, keripik pisang pun boleh bentuk acrylamide kalau kita goreng pada suhu yang tinggi. Bukan saja itu, mana roti, biskut dan produk-produk bakery yang dipanaskan guna haba yang tinggi dan mengandungi asid amino asparagin dan juga gula penurun, bila dipanaskan pada suhu yang tinggi, dia akan bentuk acrylamide dan tidak elok untuk kita lah sebenarnya. Macam tu. Okey, dia ada macam-macam cara untuk kurangkan toksik ataupun bahan acrylamide bila kita goreng kentang. Salah satunya ialah kita kena menggoreng kentang pada suhu kurang daripada 120 darjah Celsius. Okey. Yang keduanya ialah kita jangan goreng kentang yang kita baru keluarkan daripada peti ais, mana beku-beku tu, kita terus masukkan dalam minyak, jangan. Kita kena defrost dulu. Dan yang ketiga ialah ambil kentang tadi, kita rendam dalam larutan cuka, cuma kentang jadi masam sikit lah. Macam tu. Kalau misalnya tak suka cuka, kita guna limau kasturi ke, celupkan sikit dalam limau kasturi dan goreng. Dan dia akan boleh kurangkan, orang kata, kandungan bahan toksik atau acrylamide ni.